Negeri Melaka akan melaksanakan penstrukturan semula penjawat awam berstatus kontrak bagi memastikan kelancaran dan pengurusan pentadbiran yang lebih baik. Ketua Menteri Adli Zahari berkata, penilaian keseluruhan akan diambil kira dari segi potensi penjawat awam dan agensi itu sendiri. Proses utama kita adalah menilai. Kita dalam tempoh bulan Mei ini, kita masih lagi membuat beberapa penilaian tentang struktur, bagaimana keberkesanannya. Begitulah juga dengan kita lihat penjawat-penjawat itu sendiri. Jadi semua pandangan-pandangan daripada Dato' SUK, pandangan daripada agensi-agensi itu semua diambil kira dalam kita membuat penilaian keseluruhan. Beliau berkata demikian selepas Majlis Perhimpunan Bulanan Kerajaan Negeri kali kelima di Seri Negeri Aikroh. Hadir sama Setiausaha Kerajaan Negeri, Datuk Roslan Ibrahim.